Hi everyone, so today we are gonna make mac and cheese menggunakan Prego Sos pasta, makaroni dan keju mac and cheese. Ni baru, produk baru daripada Prego, so kita nak try. Tengok dia warna orange, creamy macam tu. So kita ada makaroni yang telah di-boil. Ni ialah sausage dan juga ayam yang dah dua-dua ni dah dimasak. Seterusnya kita ada salt, ada cheddar cheese, mozzarella, ada blackpepper dan juga chili flake. So kita akan panaskan sos dulu sebelum kita masukkan dalam oven. So kalau ada lebihan macam ni, kita letak air panas sikit. So letak air panas sikit, campurkan. Dan kita kena kacau. Api biar kecil je. So kita akan kacau sedikit. Bau dia sedap guys. Good job Prego sebab create this product. Sebelum ni ada cheese and herbs je kan. So sekarang ada mac and cheese punya sauce itself. So best gila. So kita dah masukkan makaroni yang kita kena kacau. Api dah tutup dah. Sekejap lagi kita buka balik. So yeah. And then kita masukkan sedikit garam, blackpepper dan chili flake. So masukkan sedikit garam. Sedikit black pepper. Sedikit chili flake. And sedikit nutmeg. Lepas tu kita kacau. Lepas tu kita masukkan sausage dan juga ayam yang telah digoreng. Kita buka api sikit. Api kecil. Dan kita kacau. Sekejap je kacau. Lepas tu kita nak masukkan dalam Pyrex sebelum dimasukkan dalam oven. Okey, dah. Kita akan masukkan dalam Pyrex. So kita dah letak dalam cheddar cheese dan juga mozzarella cheese. So kita akan masukkan dalam oven yang kita dah preheat tadi. For 20 to 25 minutes. Pada suhu 180 degree. So yeah, sekarang ni dah. Look at that, taking a peek in the oven. So cheesy. 20 minit kemudian. 20 ke 22 minit kemudian. Alright, so macam mana kan ni. Oh my god, ni kena guna dua tangan ni. Stay tuned. Okay guys, so dah siap dah big macaroni. Big macaroni and cheese guys, menggunakan sos Prego mac and cheese. So selamat mencuba. Bismillahirrahmanirrahim. Yum.